Olha, já olha, já. Ei, jarra ni. Jay, awak ada pun kan jay? Tang kari mana jay? Jadi, ini parang dua. Ama. Misal. Tuh tu nana. Ama dah. Adi cah sama mateng nanda. Ye tu pudra, ye tu pudra, ye tu pudra. Jarah adi kira ni misal mari. Ye tu ye unpe tergda. Gear orang tergang, ini pun pergi orang ke, ini pun pergi orang ke. Nah, ini tu betul. Orang papi ini naal tu pergi orang. Tahun so, ni apa orang? Ya, nama team kita face tu orang dah tahu. Tahu. Semua orang unun pun tahu. Mana betul? Si ar kena tidak. Nih kan parah sudah, nih jadi parah sudah tu orang tu. American forces are in control of Charlie sector. Eh, tangkap tu. Matung, matung, potong. Eh, bukan lah. Eh, yang ini dah, yang ini dah. Tangan kita yang ini dah. Asal mana? Nah, lama kali itu. Ii, ini masa mana dikira tangan kau cik keras? Rendu berapa? Tangan kita itu kau rendu berapa? Bunyinya kapan tu bayar aja? Eh, Mr. Professor, engkau ada? Kamu tengok mana? Tu Charlie, Max, kapan tera? Ya, ya tu, ya tu boleh lah, ya tu boleh lah, ya tu boleh lah. Sama, ini weather terlalu panas. Game orang apa ni orang weather. Game mana korang cile? Leh, ada la. Ali la, orang tak. Ali la, dia game failure nampak. Ada ni ada ni. Mandi air lagi, suruh dia lawan. Eh, ni je, ni je. Enggan je, cah. Je, lewat tank yang gendah, orang ni nang. Nasional ada crossing drama tank lah, samae panen tu kan? Ye, pih mana tank yang putih tu? Ada tank mana? Enggan orang tu je. Tank tu pun. Saw, pegi ke jali, cross ya cik, cross ya cik, saw dah. Weather ni, ini terus ni kan? Arab mana nak main ni kan? Tang bagel ni, tang bagel ni main ni kan? Jadi, jadi, jadi ni tang kita correcta main, correcta main, kal kari main ni jadi. Ada flying lah, salah flying lah. Sekarang ni correcta main, kal kari main.